لم القران أكرآن الدكتور الحاج سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dimiliki Allah sekalian, kita masuk ke ayat 27, 28 di surah Luqman. Bagi tuan-tuan memiliki tafsir bin Kasir, tolong buka pada jilid yang ke-7, muka ke surah 288. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Walau annama fil ardi min syajaratin aqlam, wal bahru yamuduhu min ba'dihi sabatu abhur, ma nafidat kalimatullah, innallaha azizun hakim. Ma khalqukum wala ba'thukum ba illa kanafsi wahidah, innallaha sami'un basir. Dan seandainya pohon-pohon di bumi di pena dan laut menjadi tinta ditambahkan kepadanya tujuh laut lagi sesudah keringnya nescaya tidak akan habis habisnya dituliskan kalimah Allah sungguhnya Allah Maha perkasa lagi Maha biasa dan tidaklah Allah menciptakan dan bangkitkanmu dari alam kubur itu melainkan hanyalah seperti mencipta dan membangkitkan satu jiwa saja sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat di sini Allah menceritakan tentang kebesaran keunggulan ketinggian keagungan nama-namanya indah sifat-sifat dan kalimah-kalimahnya yang Maha sempurna bahawa tidak ada seorang pun yang yang mampu meliputi dan tidak dinampakkan bagi manusia tentang hakikat dan jumlahnya sebagaimana yang diajar oleh Nabi yang salam dalam doa subhanaka la usi sana an alaik anta kama athnaita ala nafsik di antara doa yang baik permulaannya. mulanya yang kita ucapkan aku tidak mampu menjangkau pujianku kepadamu sebagaimana engkau muji zat mu sendiri wahai tuhan maknanya apa saja kalimah yang kita ungkapkan itu tidak dapat memuji allah subhanahu wa yang bersifat dengan ghaniyun hamid seperti kita bincangkan pada ayat yang lalu jadi allah menjelaskan di sini walaupun ma fil ardi min syajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah iaitu sekalipun semua pokok yang ada di bumi ni menjadi pen laut menjadi dakwat ditambahkan kepadanya tujuh lautan lagi yang ada kat bumi ini untuk menjadikannya empat belas ditambah lagi dengan sebanyak apa yang terjangkau dalam fikiran manusia saya pen-pen itu semuanya akan hancur lulu lautan pun kekeringan untuk menulis kalimat Allah setelah yang maha sempurna ada satu ulasan menarik dalam tafsir Qutubi oleh Imam Qutubi menjelaskan bahawa apa? sebab turun ayat ni kerana adanya segolongan Yahudi yang mengatakan bahawa semuanya apa yang terdapat pada wahai Muhammad akan berakhir yang ada pada kami ni yang banyak ayat Taurat nahnu kad utina at fiha kalamullah wa ahkamuhu wa indaka kama taqulu an al-quran tibyanun li shay wahai Muhammad kami memiliki Taurat ni begitu banyak sekali kandungan kontennya seperti yang kita sedia maklum bahawa para sahabat ketika Nabi berhijrah ke Madinah mereka berada dalam situasi mengkagumi amat sangat buat Yahudi ni bahawa Yahudi memiliki berita dari langit kita tahu mereka berbagai perkara daripada ini telah kita bincangkan Nabi Yusuf yang lalu bagaimana mereka ni ada missing point dalam Taurat mereka tak tahu apa berlaku kenapa Nabi Yusuf berhijrah ke Mesir datang Surah Yusuf menguraikannya telah kita bincangkan satu persatu kata-kata mereka ataupun kesombongan mereka itu dibungkamkan sekarang mereka mengatakan bahawa Taurat ini mengandungi segala-galanya bukan Quran maka Nabi pun menjawab Taurat Qalilun min Kafir aku tak menafikan Taurat itu daripada Tuhan bukan yang telah kau pindah itu yang asal yang diberikan kepada Musa alaihissalam. itu adalah sebahagian kecil daripada yang banyak maksud Nabi Quran lebih banyak lagi sekarang Allah turunkan ayat ini bagi menggambarkan ini ada satu bentuk takrib takrib ni makna nak mudahkan faham kerana apa yang ada di sisi Allah tu tak bolehlah kita nak gambarkan jadi nama karabal amr ala afhamil bashar bima yatanaha di anahu gayatun ini satu bentuk yang manusia Ma ahidahul bashar ini yang manusia boleh sampai cara berfikirnya contoh-contoh diberikan macam kita cakap dengan anak-anak kalau kita cakap dengan anak-anak dengan mustawa dengan tingkatan kefahaman mereka mereka yang mudah untuk mereka faham lah. Maka demikian juga Quran bila bawa contoh-contoh seperti ini, dia bukan menunjuk kepada satu yang bersifat fizikal bersifat makhluk. Ini adalah perkara yang bersifatnya kadim. Ilmu Allah SWT ini bersifat kadim seperti yang kita pelajari Jadi ayat ini turun bagi menjawab kata-kata puak Yahudi yang menyifatkan bahawa Quran ni maklumatnya terbatas. Taurat yang ada pada kami ni yang merangkumi segala-galanya, meliputi segala ilmu yang ada. Maka Quran turun untuk menjelaskan tidak. semuanya apa yang ada dalam Quran ni dan ilmu Allah SWT itu kalau disifat dengan akal kamu kamu lihat lautan pada zaman itu manusia tahu dah lautan tu luas tapi zaman sekarang makinlah terbuktinya kebenaran Quran bahawa permukaan bumi memang diliputi sebahagian besarnya mungkin 80% daripadanya merupakan air kalau air ni semua datangkan air lagi sebanyak itu untuk tulis dan semua pokok yang ada dijadikan pen untuk menulis mencatat nikmat kalimat dan juga kehebatan keagungan sifat-sifat nama Allah maka tidak akan berlaku perkara itu tidak mampu semua makhluk ini untuk melakukannya Maka inilah sifat Quran bahawa ini merupakan ilmu yang Allah berikan yang Allah curahkan kepada manusia dan dalam alam sekali dalam kehidupan pada ini kalau mereka berpandangan bahawa menghafal Quran ni satu benda yang bersifat ritual satu bersifat ibadah saja tapi bila kita nak mentadbir tidak Quran tidak penting kita ada ilmu begini ilmu begitu yang kita cedok sana cedok sini ambil barat ambil polan bin polan kalau Quran itu hanya sesuai untuk dibaca di masjid dibaca untuk orang mati saja inilah masalah kita kerana kita tidak melihat kepada Quran ni sebagai sumber wahyu dan sumber untuk perundangan, sumber untuk kehidupan kita, segala serba-serbinya ekonominya dan politiknya berasaskan kepada Quran, tidak yang kita ambil daripada tempat-tempat lain. Jadi teguran yang diberikan oleh Allah SWT kepada kaum Yahudi ini dan ini juga satu perkara yang menarik bahawa mereka mengatakan ayat ini merupakan ayat madaniyah. Selain yang merupakan ayat makiyah seperti yang telah kita huraikan kerana ayat ini ditujukan kepada satu dialog ataupun satu sanggahan yang dilakukan oleh puak Yahudi. Puak Yahudi ini hanya ditemui oleh Nabi dan umat Islam ketika di Madinah apakah ayat ini turunkan di Madinah sedangkan saya yang turun di Mekah ini yang menjadi khilaf para ulama untuk mengeluarkannya dan mengatakannya ayat ini turun di Madinah bukan di Mekah walau walaupun pun yang rajihnya seperti disebut oleh para ulama contohnya Imam Syuti bahawa kesemua ini turun sebelum Nabi berhijrah ke Madinah dan namakan surahnya sebagai makiyah jadi ada perbezaan pendapat para ulama tentang ayat ini. Ibn Ashur mengatakan bahawa dia telah pun berulang kali dikemukakan tentang keluasan bagaimana ilmu Allah SWT ini dan pada hujung surah Al-Kahfi pun telah kita bincangkan bagaimana konteks ilmu dan juga kehebatan, keagungan apa yang ada di sisi Allah dibandingkan dengan apa yang ada di sisi makhluk itu. Jadi Ibn Ashur juga mengemukakan ada riwayat yang mengatakan bahawa perkara ini mengarah kepada perbuatan orang Yahudi yang mendorong kaum musyrikin berada di Mekah pada masa itu berarti ayat ini merupakan satu hasil daripada usul yang dikemukakan oleh puak Yahudi kepada kaum musyrikin yang berinteraksi dengan mereka dalam perniagaan nanti kamu pulang ke Mekah kamu tanyakan kepada Muhammad SAW maka dengan cara demikian dapatlah kita taufikkan bagaimana pula kaitan orang Yahudi dalam konteks ayat ini sedangkan ayat ini turun sebelum Nabi berhijrah ke Madinah sebelum Nabi berjumpa dengan puak Yahudi nampaknya ada kaul atau riwayat menunjukkan bahawa ada tindakan daripada kaum Yahudi mengasak kaum musyrikin yang bertemu dengan mereka di Yathrib iaitu tempat sebelum Nabi berhijrah kepadanya mereka minta kaum musyrikin untuk bertanya kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti kamu balik kamu tanya kepada Muhammad tentang ruh lalu Allah Subhanahu menurunkan ayat daripada surah al-Isra yang pernah kita bincangkan sebelum ini ayat ke-85 a'udzubillahi minasyaitanir rajim wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila mereka bertanya kepada Muhammad tentang ruh katakan wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ruh itu termasuk dalam urusan Tuhanku dan tidak kamu ini wahai manusia dia berikan pengetahuan hanya sedikit sahaja mereka bertanya bagaimana tu padahal engkau menyampaikan kepada kami bahawa engkau ni pun dianugerahkan sesuatu yang sifat tibian yang menjelaskan segala satu dan Taurat kami tidak memahaminya maka Nabi SAW menyatakan yang diberikan kamu Taurat itu sedikit daripada yang banyak maka diturunkan Allah yang sedang kita bincangkan ni rintetan daripada soalan puak musyrikin yang diajukan oleh kaum Yahudi untuk ditanya kepada Rasulullah ketika Nabi berada di Mekah lagi berarti sebelum Nabi berhijrah lagi maka dengan cara demikian dapatlah kita Taufikan untuk mengatakan ayat ini tetap ayat makiyah ayat yang turun sebelum Nabi berhijrah ke Madinah kalau ayat yang lalu menceritakan tentang kekayaan Allah penguasaannya dalam ayat yang ke-26 yang lalu kan lillahi ma fis wal ghaniyyul hamid ayat yang lalu ni menceritakan tentang kekayaan Allah sifat terpujinya Allah jadi al baqi melihat ditolak tolak bagaimana nak menghubungkan keserasian ayat ini dengan ayat yang lalu. Boleh jadi ada yang menduga merasakan kekayaan Allah ni terbatas langit dengan bumi saja. Jadi dalam ayat yang lalu yang kita lihat ni mana disebut tentang miliknya. Boleh jadi ada yang merasakan pujian itu ke atasnya terbatas kepada pemilikan Allah dalam konteks langit dan bumi saja. Jadi sekarang Allah menceritakan tentang banyak lagi yang kamu tak boleh nak fikirkan. Sebab itu aku katakan kepada kamu sekarang walau annama fil ardi min syajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min adhisabat Abu Hurair, "Ma ya nafidat kalimatullah." Yakutunjuk pada kamu langit bumi ni pun kamu tak boleh teroka lagi. Yang lain yang kamu tak nampak itu, kalau semua laut yang dikumpulkan menjadi dakwat ni tadi dan pokok-pokok semua dikumpulkan menjadi batang pen untuk menulis, tidak akan mampu kamu melakukannya. Semua itu akan punah, akan hancur sebelum dapat menyempurnakan penceritaan tentang rahsia dan juga luasnya kerajaan aku yang kamu tidak akan dapat mencakupinya sama sekali. Tak apalah apa sekalipun hubungannya ayat ini ayat yang lalu yang jelas adalah Allah Taala Maha Berkuasa. Nikmatnya tidak terbatas. Pujian untuknya melimpah tanpa ada noktahnya. Ilmu dan ketapannya mencakupi segala sesuatu. Nah, jadi ayat ini melanjutkan bahawa seandainya apa yang ada di bumi, pokok-pokoknya, dahan-dahannya, ranting-rantingnya menjadi pen yang begitu banyak, tak dapat melukiskan menggambarkan. Ni lautan pula menjadi dakwatnya. Ditambahkan lagi dakwat itu kalau habis kering yang tujuh yang pertama. Tujuh ni adalah menunjuk pada Banyaklah satu angka yang biasanya kita rujuk tujuh hari tujuh lapisan langit dan uh, tujuh ni biasanya merujuk kepada begitulah waktu ataupun begitulah konteks yang menggambarkan kepada penguasaan Allah SWT jadi kalimah-kalimah ni maknanya segala ketapan Allah hukum hakamnya ilmunya nikmatnya rahmatnya memang tidak terbatas sama sekali kemudian kita dapat lihat dari sudut bahasa Arab ni penggunaan bentuk kata tunggal syajarah ini mengisyaratkan bahawa kalau kita belajar dalam bahasa Arab kataan yang digunakan oleh Quran syajarah dalam ilmu maani memberitahu kepada kita taqarrara fi ilmi maani an istighraq al mufrad jadi dalam bahasa arab di ilmu kalau merujuk kepada syajarah ni dia meliputi semua pokok setiap pokok tak tertinggal satu pun kalau dia bentuk jamak boleh jadi difahami bahawa pokok-pokok ini -pokok dimaksudkan tu bukan semua pokok tapi hanya banyak pokok kalau jamak dalam bahasa arab ni merujuk kepada tiga ke atas kan tapi kalau sebut perkataan syajarah istimal al kul istighraq Al-Mufrad Jadi surah pasal Ilmu Ma'ani ni Menyatakan kalau kita Sebut perkataan ni Iaitu Bila merujuk kepada Mufrad dalam konteks ini Bentuk tunggal Dia merangkumi Meliputi Semua pokok yang ada di muka bumi Tanpa pengecualian ha, Beginilah Fungsinya Ismul Mufrad Mengandungi makna yang Menyeluruh Merangkumi kesemuanya Tanpa pengecualian Ini dia suruh kaedah Penggunaan bahasa Arab Jadi para ulama Beza-beza pendapat Tentang makna kalimat Ada yang memahaminya Dengan makna kuasa Ada yang menyebut Tentang kalamnya Ilmunya Al-Imam Al-Bikai mengatakan Nazmul Durar bahawa ini telah kita bincangkan surah Yasin yang lalu bila Allah menyatakan dalam ayat 82 A'udzu billahi minasyaitanir rajim innama amruhu idza arada syai'an an, an yaqula lahu kun fayakun sungguhnya perintah Allah ni bila dimengendaki satu, satu memadailah untuk berkata jadi maka jadilah ni seperti kata Imam Bikai itu adalah wajib takrib untuk kita faham bahawa segala-galanya itu termaktub dalam ketetapan Allah ilmunya hikmahnya rahmatnya semua itu memang tak mampu tercakup oleh akal kita yang sangat terbatas ini bahkan apa sahaja makhluk yang ada depan kita kalau dikonvertkan menjadi pen ataupun dakwat saya tidak akan mampu untuk menulis kalimah Allah ni yang merangkumi segala perkara dalam penguasaannya kazanahnya keagungannya perbendaharaannya nanti saya akan bawakan pandangan oleh Al Imam Tahir bin Ashur الألم كلها كانت إن شاء الله والله أعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته